tambah. Tapi kita tak dapat nak bayang macam mana keadaan tu. Kita makan buah durian sebiji, oh sedap. Durian apa paling sedap sekali? Oh, pira tak makan musang king kot tak? Oh, musang king pahang kan? Apa? Black ton lah. Oh, black ton makan. Tapi kadang-kadang makan musang king, dia rasa bergas juga. Sebelah ni sedap, sebelah sebelah rasa bergas. Dia tak macam tu dalam syurga. Selepas makan, makin sedap. Satu gigitan, sebab ada satu buah tu, dia ada 70 rasa dalam satu buah tu. Makan satu sedap, makan kedua lagi sedap. Uf, nikmat. Dan dalam syurga, makan dia bukan makan nak banyak-banyak. Makan dia nak bermewah-mewah dan bersedap-sedap. Dia bukan bagi seorang sebijik Ambil seorang sebijik lah. Tak, dia bagi standan-standan. Kalau benda yang tandan, bertandan-tandan. Tapi bukan nak habiskan makan macam orang nak mem, bukan nak membazir maksudnya begitulah kat dunia ni makan nampak mewah macam mana dia banyak makan nak rasa-rasa macam kita pergi hotel minta kuih apa spiring tu kan ha nak rasa sikit je kecilnya portion boleh kenyang ke sebab nak rasa kesedapan bukannya nak rasa sampai kenyang jadi di syurga begitu dan nak petik buahnya tu mudah tak perlu kita nak tarik panjang-panjang tinggi-tinggi jatuh pula atas kepala pun ada atas kereta ada tu kawan tu kata durian paling mahal sekali Durian kampung je dia kata Durian ni berharga lima ratus biji Sebab betul-betul jatuh atas cermin kereta dia Ni durian paling mahal dia kata Member tu dah menangis dah Balik kampung kena yang tu pula Nasib dia kan Tapi dekat syurga tidak begitu Nak makan dia direndahkan Tengok dalam surah tujuh puluh enam ayat 14 76 ayat 14 مكة سورة 579 مكة سورة 579 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا Jadi dalam syurga tu kebun-kebun dia tu merimbun pokok-pokoknya tu dalam keadaan yang dekat daniah rendah. Jadi kan seronok balik ke balik kampung petik rambutan macam tu je makan bawah pokok campak kulit dia. Tak perlu nak kait-kait jatuh dengan kerengga dan sebagainya tak ada semua tu. Dalam syurga tak ada sakit perut, tak ada buang air kecil. Boleh tak jenuh. Jadi dia punya naungan itu direndahkan. Kemudian kutuf tu, kutuf tu lah tandan tu. Kan tandan itu didekatkan dengan sedekat-dekatnya. Kalau kita nak duduk-duduk je bawah pokok tu nak sambil nak makan, ha, rendah. Ha. Macam itulah keadaan dalam syurga. Mana ada susah-susah. Nak beli ke apa, tak bayar. Jadi bila mereka makan, mereka rasa betapa nikmatnya daripada yang semalam dia makan. Dan bukan makan nak habis-habiskan, nak makan nak rasa-rasa. Itu dalam syurga Kemudian Allah kata apa? Buka balik 78 Di antara nikmatnya yang pertama ialah buah-buahan yang pelbagai Lepas tu Allah kata apa dia? Allah kata Wa kawa iba ha, Tengok pula ayat yang ke 33 Ini satu terjemahan yang dia tak terjemah habis Waqawa'ib ni Siapa ada Quran tu adik abang yang baju hitam tu? Tengah-tengah Quran ke tak? Tengah-tengah ayat Quran lah. Ada tak translate bahasa Inggeris? Ini dulu kita pernah cerita dulu. Oh, tak apa, tak apa. Boleh tukar? Tak ada. Ada bahasa Inggeris. Ha, cuba tengok apa terjemahan waib dekat situ. Boleh, -boleh cakap kuat-kuat sikit. Ha, apa dia? split Oh lain siapa ada terjemahan lain Ha itu Lebih nampak sikit ya, Kita sebut dalam masjid tak apalah kot eh? Breasted dia kata Jadi maksud kawaib ini ialah Kau kena tulis lah situ terjemahan dia Ialah bidadari-bidadari yang montok Itu terjemahan dia Itu kata nak sebut segan tapi sebut biar tahulah Setakat itulah kita berhenti tak usah sembang gelak-gelak pula kan. Sebab itu mata lelaki. Ha, kawaib ni dibuatkan kaf ain ba, benda yang menonjol. Suatu Kaabah, Kaabah. Dekat tanah, dekat lembah tu ada Kaabah. Kaabah tu benda yang dia terkeluar macam tu. Kita punya buku lali ni dipanggil Kaab, buku lali. Kawaib ialah benda yang menonjol pada badan perempuan. Ha, itu maksudnya dia montok lah. Itu masuk wakawaib. Atroba lagi yang sebaya umurnya muda je semua. Jadi ini menunjukkan apa dia? Nikmat dalam syurga. Sebab tu Allah larang dekat dunia. Tundukkan pandangan kepada isteri kamu sahaja. Bukan untuk menikmatinya dekat dunia. Tak. Kalau nak jaga diri kita untuk dapat masuk ke dalam syurga, kat dunia ni syarat dia kena tundukkan pandangan. Ramai orang kata, saya dah nak mula menyucikan jiwa saya. Kan? Tazkiyatun nafs dipanggil. panggil. Jadi caranya kita buat apa? Banyak baca Quran, dengar Quran, dengar tazkirah. Dalam Quran Allah sebut, memang itu betul lah, menyucikan jiwa. Tetapi benda yang paling utama sebagai alat untuk menyucikan jiwa kita ialah mata. Ialah apa? Mata. Sebab tu mata tu Nabi kata ada zina dia iaitu zina mata dengan melihat. Jadi dalam surah 24 ayat 30 cuba Allah, cuba kita lihat. Surah 24 ayat 30 Muka surat 353 A'udzu billahi minasy syaithanir rajim قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون Katakanlah kepada lelaki-lelaki yang beriman Apa dia? Supaya mereka menundukkan sebahagian pandangan-pandangan mereka Iaitu apa? Daripada melihat yang haram Jadi memang melihat lawan sejenis itu satu kenikmatan Allah benarkan dengan syarat bernikah Kalau bukan dengan jalan nikah, itu jalan yang Allah haramkan Sebab memang Allah jadikan manusia itu, dia ada nafsu Tujuan dia apa dia? Untuk nak lestarikan kehidupan dia Sebagai seorang khalifah kalau tak ada nafsu dia tak mau kahwin, tak mau kahwin lepas dia mati habis siapa lagi nak sambung sebagai seorang hamba? Siapa lagi nak sambung pahala untuk dia sebab kalau kita mati, kalau Allah kurniakan kita anak, kalau Allah kurniakan anak, itu sebagai antara bukan itu saja, tapi banyak lagi sebab ada Allah uji, tidak mendapat anak, tak apalah itu ujian untuk dia. Tapi antara cara ada orang-orang kadang-kadang kita kata, kenapa ni orang ni dia miskin tapi anak dia ramai? Itu rezeki dia supaya apa dia? Kalau dia didik anak dia sungguh-sungguh, bila dia mati nanti itu merupakan apa? pahala yang berterusan. Ada orang Allah bagi dia rezeki banyak. Untuk apa? Diinfakkan supaya dapat berterusan. Jadi antaranya ialah anak-anak. Anak-anak datang daripada mana? Nafsu kita. So nafsu memang ada tak boleh nak larang. Cuma ada dia punya batas. Allah kata tundukkan pandangan. Tengok perempuan cantik sikit. Tadilah kau waib ke dekat dunia ni nampak duk tengok tenung lama-lama tak boleh macam tu kena sabar itu untuk isteri kita saja Balik bersama dengan isteri Dekat dunia tak boleh begitu Dekat akhirat Allah bagi benarkan segala-galanya Jadi sifat bidadari itu macam mana? Kawaib Faham tadi maksud kawaib? Itu dia punya badan dia Rupa paras dia pula macam mana? Tengok surah lima puluh enam Ayat dua puluh dua Muka surat 535 56, 22, 23 56, 22, 23 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم wahurun عين كامثال اللؤلؤ المكنون jadi Allah kata bidadari-bidadari itu bermata apa bermata jeli kalau baca jeli yang pelik pula mata jeli Rrrr, tu, kan? mata dia indah lihat mata je dah jatuh jatuh cinta dah Ka'amthalil lu'lu'il maknun Dia seakan-akan apa Mutiara yang tersimpan rapi Cantik, disusun elok Kan, cuba bayangkan mutiara Diikat dengan getah Dia lawa tak Mutiara cantik dah, kena ikat dengan getah Tak lawa lah Jadi ini tak, mutiara tu tersimpan rapi Mutiara warna apa pula Mungkin yang warna putih cantik tu Terjaga dengan baik, itu dia punya bidadari dia Kemudian bidadari dalam syurga tu pula kata Allah sentiasa perawan sentiasa anak dara. Maksudnya kita akan kembali balik macam kita baru kahwin dulu umur 30, pasangan kita muda-muda lagi. Itu yang pasangan di syurga. Ibu-ibu terus akan kekal jadi pasangan kita di akhirat. Ini yang Allah sediakan pasangan yang syurga punya iaitu bidadari-bidadari yang dia diciptakan khas untuk ahli syurga, bukannya diciptakan telah digunakan dia diciptakan khas untuk setiap ahli syurga tu. Jadi masing-masing akan dapat bidadari masing-masing, bukan bidadari orang lain. Ha, tak. Itu bidadari tu Allah cipta khas untuk ahli syurga. Mereka sifat dia macam mana? Satu, sentiasa perawan. Dan muda. Dan manja. Ha, kena cerita dia habis yang tu. Tapi jangan carilah dekat dunia ni. Dekat akhirat. Okay, semuanya dekat akhirat. Dekat dunia ni kena bekerja. Ha, kat dunia kena bekerja. Sebab tu saya tak apa-apa setuju kalau Hashim nak cerita tentang isteri kena nak kena bersolek sentiasa kat rumah. Betul lah, memanglah kena. Kalau dah Hashim memang langsung tak, kita kena bincang. Itu rumah tangga lah. Tapi semua tu takkan dapat sempurna kat dunia. Mesti dekat akhirat baru boleh relax. Sebab banyak hadis yang Allah cerita tentang ahli syurga ni dia berehat. Dia balik daripada rumah dia setiap minggu. Nabi kata ada pasar ha, di dalam syurga. Nanti ahli ketua keluarga pergi ke pasar tersebut. Dia balik nanti, Orang rumah dia terperanjat. Masya Allah dia kata. Demi Allah. Engkau lebih kacak, lebih bergaya sebelum kau tinggalkan kami tadi. Isteri dia pun rasa seronok balik. Tak tahu lah balik kusuk masai, stres, bos kena marah ke apa ke. Lepas tu dia kata pula kepada isteri dia, Ya Allah, demi Allah. Tadi aku tinggalkan kau, ini lebih cantik daripada tadi. Kan bahagia macam tu. Itu semua kat syurga. Kat dunia ni sekejap je. Kat dunia ni sekejap saja. Dia nak jaga anaknya, nak menyusukan budak, nak, nak masuk pinggan. Dengan harapan nak suruh dia pakai baju yang Ha, kan, Contohlah. Jadi kita kena faham situasi. Kena faham realiti. Realiti yang macam tu adalah di dalam dalam syurga nanti insyaAllah. Sama-sama kita masuk dengan ahli syurga, dengan isteri kita. Jadi tengok ayat 36 dengan 37 pula. 36, 37. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلناهن أبكارا Terjumpa Ayat 36 Tengok daripada ayat 35 pun tak apa Ayat 35 Surah yang sama surah 56 ha, Surah 56 Tadi kita baca kan Allah kata apa dia Al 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 Bidadari itu seperti mutiara yang tersimpan Ha, ini masih lagi surah Al-Waqi'ah. Ayat yang ke-35 kita lihat. 35. Allah cerita bahawa bidadari ini diciptakan khas. Bukan bekas orang. Okey, baca sama-sama. Inna -sama. ansya'nahunna <Suluh> insya'a. Ini sesungguhnya kami ciptakannya dengan penciptaan langsung. Jadi bukan dari segi kelahiran tapi dicipta terus ada kemudian dihususkan untuk pemilik-pemilik dia, suami-suaminya di dalam syurga. Faja'alnahunna <Sessizuk> abkara. Dan dan maka kami jadikannya dalam keadaan apa? Abkara perawan. Jadi maksudnya apa perawan? Anak anak dara, anak dara. Uruban atraba. Ha, uruban tu maksudnya yang penuh manja. Yang penuh manja. Dekat syurga Allah dah cabut rasa dengki kepada ahli syurga. Kalau dekat dunia, apa jadi kalau Pak Haji, petua anak dara manja-manja kat Pak Haji? Apa jadi kat Mak Haji? <laughs> kan tapi dalam syurga semua tu tak ada dah sebab apa sebab kenikmatan yang dapat tu jauh lebih besar masing-masing dapat nikmat dia dengan perempuannya penuh dengan perhiasan dengan rumahnya yang besar seluas langit dan bumi ha, semua bergembira dalam syurga jadi dia bermanja-manja dengan pasangan dia daripada dunia iaitu pasangan isteri dia dan juga pasangan syurga dia iaitu bidadari-bidadari yang atraba yang umurnya sebaya semua dengan dia sekali sebaya lah Umur apa? Ahli Syurga masuk? 30 tahun kan? Bukan umur lebih dari 30 tahun Semua tengah kuat-kuat masa tu Okey lagi Buka lagi surah 78 tadi Ayat 43 Waqa sandihaqa dan dalam syurga dia diberikan gelas-gelas yang penuh. Jadi bila kita jumpa perkataan kaksan ni, ini adalah gelas-gelas untuk dituang air-air arak. Dituang apa? Air arak. Dia air arak ni kat dunia Nabi kata ada orang yang tiga golongan. Nabi kata dia diharamkan syurga. Yaitu siapa? Yang pertama ialah lelaki dayus. Nabi sebut dalam satu hadis. Siapa tu lelaki dayus? Lelaki yang dia tak bukan lelaki yang pukul isteri. Itu lelaki bukan dayus itu namanya zalim. Tapi cuma kita selalu sebut lelaki dayus tu lelaki yang pukul isteri kan. Dayus maksudnya dia pengecut. Dia takut bini, bini nak jumpa lelaki mana, bini nak keluar pakai apa pun dia tak, tak, dia dia biar. Tak rasa cemburu, dia tak ada rasa cemburu tengok anak dia. Ha, itu lelaki yang begini tak boleh masuk syurga kata Nabi. Yang kedua apa dia? Yang ketagihan arak. Ha, yang minum arak. Tapi dalam syurga Allah benarkan sebab arak ni bagi orang yang minum dia tahulah nikmat dia kot. Cuma dalam syurga arak dia macam mana sifat dia? Tidak memabukkan dan tidak memeningkan. Buka balik surah 56. Nah, tanda je surah 56 tu banyak kita nak tengok kat surah 56. Ayat yang ke-18 dengan 19. 56, 18, 19. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون di dalam syurga mereka dibawa dengan gelas-gelas syirik-syirik -gelas, dan piala-piala kaksan tu yang diisi di dalamnya apa dia air mata air jadi mereka minum air tersebut Allah kata la yusaddauna anha mereka tak rasa mabuk mereka tak rasa mabuk mereka tak rasa pening sedaauna tu rasa pening Kerananya... wala yunzifun tak mabuk jadi arak di syurga macam mana keadaan dia tidak memeningkan dan tidak memabukkan. Bayangkan lepas orang minum arak dalam keadaan dia mabuk, apa dia cakap? Ha, jadi ini tak mabuk, tak pening. Sebab tu dalam syurga tidak ada orang bercakap kotor, maki hamun. Ha, buka balik surah 78. Ayat 35. disebabkan mereka minum arak tersebut tidaklah keadaan mabuk dan pening la yasmauna fiha lawan wala mereka tidak mendengar di dalamnya percakapan yang sia-sia wala -sia. tidak juga ucapan yang dusta dalam tu semuanya benar jadi kalau Allah kata nak bagi mereka syurga nikmat-nikmat mereka akan dapat tak ada pembohongan dan kita akan mendengar ucapan salam daripada sesama kita jumpa je salam salam, semua ucapkan kesejahteraan lepas tu pula dalam rumah kita akan dikunjungi oleh malaikat-malaikat malaikat pun mengucapkan salam dan yang paling besar sekali ucapan yang paling besar salam daripada siapa? daripada Allah Allah mengucapkan salam kepada kita betapa bahagianya kita Tuhan yang kita beriman dalam keadaan kita tak nampak pada dia pada hari ini dia mengucapkan salam kepada kita. Itulah besarnya nikmat dalam syurga kata Allah jaza'an min rabbika ataan hisaba. Sebagai balasan, sebagai ganjaran daripada Tuhan engkau iaitu pemberian yang cukup banyak. Pemberian yang cukup banyak. Adapun untuk ahli neraka dulu pemberian dia macam mana? Ayat yang ke-26. Jaza'an wifaqan. Untuk ahli syurga dia akan dapat balasan yang setimpal. Dia akan rasa kenapa dia kena azab ni memang sesuai dengan apa dosa dia buat dulu. Tapi untuk ahli syurga dia tak akan rasa yang dia buat tu berbaloi. Maksudnya ush patut aku buat macam ni dapat ni tak. Dia dapat nikmat tu jauh lagi besar daripada amal yang dia buat. Kan kita pernah sebut orang yang terakhir masuk syurga pun dapat berapa kali dunia? Orang yang terakhir masuk syurga dapat 10 kali ganjaran dunia. Yang terakhir masuk syurga ni Maksudnya iman dia besar mana Kecil je amal dia Tapi dia dapat 10 kali dunia Bagaimana orang yang berlumba-lumba nak dapatkan syurga Allah ni Tak tergiur ke kita nak dapatkan syurga Allah Rabbi sama wa Siapa yang siapa Tuhan engkau itu? Itulah dia Tuhan petala langit dan bumi dan apa yang ada di antara kedua-duanya ia adalah Ar Rahman yang maha pemurah kepada kalian yang di dunia dulu telah memberi kepada kita pelbagai macam nikmat Gunakanlah nikmat yang Ar-Rahman berikan ini untuk mengabdikan diri kepadanya. Sebelum sampai pada hari yang kita tidak mampu berbicara dengannya lagi nanti. La yamliku na minhu khitaba. Ha, tidak mampu seorang pun berhadapan dengannya untuk berbicara. Nanti sebelum masuk syurga nanti kita akan dibangkitkan. Di hadapan Allah dalam keadaan semuanya tertunduk. Bahkan para nabi pun tak berani nak bercakap. Melainkan dengan izin Allah tengok ayat seterusnya yauma yakumur ruhu wal saffa pada hari itu berdirinya malaikat jibril bersama mana malaikat jibril tuan, -tuan? dan malaikat-malaikat yang lain bersaf-saf macam mana perasaan kita ketika itu tentera-tentera Allah yang besar-besar itu berhadapan kita nak lari ke mana gerun yang teramat la yatakallamuna illa man azinalahur rahman wa qala sawaba pada hari tersebut tidak ada seorang pun mampu berbicara melainkan orang yang Tuhan izinkan dia berbicara maksudnya selagi Allah tak tanya selagi kita tak ber, tak disuruh jawab semua tak berani nak bercakap semua mendiamkan diri dan menundukkan kepala hatta siapa hatta para nabi sekalipun sebab inilah hari yang paling menakutkan hari di mana bagi orang-orang kafir pada hari kiamat dibangkitkan nanti dia melihat Allah dalam keadaan Allah murka kepada dia siapa nak berani cakap dan ketika itu semua orang akan bercakap benar bila disuruh bercakap. Wa qala sawaba. Zalikal yaumul haq. Yang diceritakan ini adalah hari yang benar-benar akan berlaku. Ini bukan perkara main-main. Yang orang yang dah mati pada hari ini, mereka nak sangat untuk kalau boleh hidup balik, nak beramal. Yang kita masih diberi peluang hidup ini janganlah sia-siakan waktu. Belajarlah al-Quran ini sungguh-sungguh sebab itu sifat orang bertakwa. Laksanakannya, sebarkannya Berpeganglah dengan dia Ajaklah orang lain untuk belajar Al-Quran ini Faman sya'a ah, Kata Allah Siapa yang kehendaki untuk mengambil syurga Itta ila rabbihi ma'abah Siapa yang nak masuk syurga kata Allah Maka ambillah jalan untuk bertemu dengan Allah Macam mana jalan untuk bertemu dengan Allah Iaitu jalan Al-Quran Al ini Belajar Al-Quran Faham Al-Quran Didiklah anak-anak kita dengan Al-Quran Cucu-cucu kita dengan Al-Quran sebab nanti kita takut pada hari yang azab itu sangat dekat. Jadi Allah ingatkan pada hari ini siap-siap dah. Inna anzarnakum azaban qariban. Sesungguhnya kami telah mengingatkan kamu tentang hari azab yang sangat dekat. Bukan jauh mana kan hidup kita 60 tahun. 60 tahun tu kiraan dunia. Kalau compare ke akhirat baru berapa minit je kita hidup kat dunia ni. Sebab tu ahli neraka nanti bila dia bangun eh, apa Orang ingkar bila dia bangkitkan di akhirat Mereka kata kami ni baru hidup dalam kata satu jam je baru Dekat dunia dulu Sekejap sangat tak berbaloi Bayar sekejap je dah habis dah Mesti dah tak puas hati Bayar mahal agaknya ha, Dia dah berhabis duit dia dekat dunia tenaga dia Bayar mahal Guna waktu sikit Dapat kerugian di akhirat Kan rugi Jadi kata Allah azab itu sangat dekat Yauma yang zurul mar uma kot damat yadah. Ini hari yang menggerunkan. Hari yang mana setiap manusia melihat apa yang kedua-dua tangannya lakukan. Wa kafir dan berkatalah orang yang ingkar kepada Allah. Ya wailatani. Alangkah baiknya kalau aku ni menjadi turaban. Jadi apa turab? Tanah sebab apa? Nanti di akhirat nanti dia diperlihatkan tentang apa dia Allah tu maha adil dengan Allah membangkitkan juga haiwan-haiwan Ada Nabi kata kepada seorang tu Kamu cuba tengok dua ekor kambing yang sedang menanduk tu Apa sebab mereka menanduk? Dia kata Allah dan Rasulnya lebih mengetahui Nabi pun kata Allah yang lebih mengetahui Di akhirat nanti Allah akan bangkitkan mereka Dan yang tidak ada tanduk tu yang ditanduk tu Dia akan mendapat hak daripada Allah tapi kemudian sebabkan dia kambing dia tak ada syurga dan neraka Cuma dia akan dapat hak juga Tapi lepas dia dah didapatkan hak masing-masing Allah jadikan kedua-duanya menjadi